dingin ah. Alas nichen. Lexon, Lexon. Ya, Lexon. Lexon, Lexon. Lexon dong, tin tuh. Dah, cukup. Tin lagi. Nah. Pasang lagi. Lagi ya. Up, cukup.
laksan lah, laksan tin tuh. Lasan, lasan din tuh. Lasan, din. Hanya hitam, yang ada hanya di mana? Pasuan Din. Tin lagi. Tin. Kacamatanya. Tin.